Pelaporan ujian akhir sesi akademik atau ujian akhir tahun bukan untuk membandingkan murid atau sekolah. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Muhammad Razi Jidin berkata, laporan itu sebaliknya digunakan oleh kementeriannya untuk meneliti standard pencapaian murid di seluruh negara. Katanya penilaian laporan itu dilakukan oleh guru di sekolah dan berbeza mengikut mata pelajaran. Apabila kita laksanakan sesi libat urus berkaitan dengan pentaksiran ini, kita menetapkan atau kita telah membuat keputusan bahawa ada satu proses di mana kita ada assessment atau pentaksiran yang kita buat secara menyeluruh di seluruh negara, tetapi ianya sebahagian daripada ujian biasa yang dilaksanakan selama ini di sekolah sebagai ujian akhir tahun. Sebab itu kita kata keputusan atau pelaporan daripada ujian akhir sesi akademik ini bukan untuk membandingkan murid, bukan untuk membandingkan sekolah. Jadi tujuannya adalah untuk kita lihat apakah pencapaian di seluruh negara, setakat mana pencapaian khususnya dalam literasi dan numerasi sebagai contoh. Kemudian kita di peringkat kementerian mempunyai data tersebut untuk membuat intervensi. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan ahli Parlimen Sheikh Ahmad Tarbizi Sulaiman. Walau bagaimanapun, beliau tidak menafikan pihak sekolah boleh mengubah data murid kerana ianya memberi tekanan kepada guru untuk mencapai keputusan yang baik. Namun perkara itu membolehkan intervensi awal dilakukan oleh guru dan ibu bapa bagi mengoptimumkan potensi setiap murid.